Agi ngenam pasal pengawak bersikap Sukma 21. Mensia Mayuh dipinta merik kerjasama ngau merik jalan ngagi perengka pengangkut rasmi kari kena sekumbang lumbak Malaysia Sukma 21 Sarawak 2024 ia kari atur berengka hari 17 yang tuak 24 Ogos. Sapi Sekretari Perintah Sarawak Operation Kemegak Tuai Pegawai Eksekutif CEO Sukma 21 2024 Datu Hi Chang Ki Madah bisik 244 buah bas yang konven dikenak pala atlet mindah ke 50 venue pekiat lumbak ngomain di 9 bagi menua. Kuih Araban Sidak minta pengangkut rasmi lekat ke logo Sukma 2024 ngambil nyamai Mensia Mayuh Melala perangka pengangkutnya. Jadi kita sini ambil peluang sini untuk menyuruhlah kepada orang awam, rakyat jelata di Sarawak, Asia di Kuching ini dan juga bandar-bandar besar supaya kita tolong kerjasama. Kalau kita tengok ada kontingen Sukma yang diketuai oleh PTRM Arrival dengan pas-pas van-van ada logo-logo Sukma tu, kita mohon kerjasama untuk bagi laluan, ya. Sebab kita tak nak semua atlet kalau terlewat untuk menghadiri acara di venue pertandingan, mungkin mereka akan disqualify. Jadi kita tak nak berlaku. Walaupun kita sudah pesan semua atlet mesti bertolak daripada perkampungan 2 jam sebelum masa pertandingan itu. Tapi maklumlah kan, masa di Kuching memang jam all the way. Jadi kita mohon kerjasama daripada semua pasca pengguna-pengguna jalan raya. Kalau tengok kontingen Sukma, tolong bagi laluan, ya. Yang mana punya media randau media semudah section dry run Sukma 21 Sarawak 2024 buat kompleks Lumbak Sarawak kena ridual. Datuhi Madah Baru, Polis Diraja Malaysia PDRM mengaku upis pengangkut darat JPJ megak dekat mantuk nentu ke pejalan trafik lancar sekumpang pekit lumbak ngamainnya diatur ilang.